Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang berbahagia Tan Sri Muhammad Zabidi bin Zainal, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Malaysia. Yang berbahagia Tan Sri Amrin bin Buang, Ketua Audit Negara. Yang berbahagia Ketua-Ketua Setiausaha Kementerian, Ketua-Ketua Perkhidmatan, Ketua-Ketua Jabatan dan Agensi Kerajaan. Yang berbahagia Tan Sri, Datuk Seri, Datuk-Datuk, Datin-Datin dan rakan-rakan media yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih di atas kehadiran Ketua-Ketua Setiausaha Kementerian, Ketua-Ketua Jabatan dan Agensi Kerajaan serta pihak media ke majlis ini. Dan saya bagi pihak kerajaan juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia kerana menyediakan ruang dan menjadi hos bagi sesi sesi ketiga ini, laporan Ketua Audit siri ketiga tahun 2013. Syukur Alhamdulillah, seperti yang dijanjikan semasa sesi bersama media pada 17 Jun 2014 yang lalu, dapat kita berkumpul sekali lagi dalam sesi bersama media laporan Ketua Audit Negara siri 3 tahun 2013. Sesi ini jelas membuktikan komitmen kerajaan dalam meningkatkan integriti perkhidmatan awam dengan mentransformasikan kaedah pengurusan tindakan susulan ke atas laporan Ketua Audit Negara. Laporan Ketua Audit Negara merupakan satu daripada tanggungjawab Ketua Audit Negara di bawah Seksyen 6D Akta Audit 1957 yang menghendaki Ketua Audit Negara menjalankan pengauditan untuk menilai sama ada aktiviti kerajaan diuruskan dengan cekap, berhemat dan selaras dengan objektif aktiviti berkenaan. Pengauditan tersebut melibatkan pelbagai aktiviti seperti perolehan, pentadbiran kontrak, pengurusan aset, penyenggaraan dan pengurusan hasil. Pembentangan laporan Ketua Audit Negara siri 3 tahun 2013 ini adalah satu daripada 4 inisiatif baru di bawah Program Transformasi Kerajaan GTP 2.0, iaitu di bawah Bidang Keberhasilan Utama Nasional NKRA membanteras rasuah. Ianya bertujuan supaya tindakan susulan dan penambahbaikan boleh diambil lebih cepat ke atas isu-isu yang dibangkitkan oleh Ketua Audit Negara. Selaras dengan transformasi perkhidmatan awam yang giat dilaksanakan, kerajaan sentiasa dari semasa ke semasa mengambil tindakan proaktif dalam memastikan teguran yang terkandung dalam setiap siri laporan Ketua Audit Negara diambil tindakan susulan yang sewajarnya. Antara tindakan-tindakan proaktif yang telah dilaksanakan kerajaan adalah yang pertama, membangunkan paparan susulan laporan Ketua Audit Negara atau Auditor General's Dashboard yang dilancarkan pada 30 Mei 2013 dan dipaparkan di laman portal Jabatan Audit Negara pada 31 Mei 2013 yang menunjukkan status tindakan terkini oleh kementerian, jabatan dan agensi berkenaan isu-isu laporan Ketua Audit Negara mulai tahun 2012. Melalui paparan susulan yang orang ramai boleh mengakses untuk mengetahui status tindakan susulan terhadap isu-isu yang dibangkitkan dalam laporan Ketua Audit Negara setiap tahun. Yang kedua, menubuhkan jawatan kuasa siasatan bertujuan untuk mempercepatkan proses siasatan ke atas teguran bersifat punitif yang melibatkan kes penyelewengan
penyalahgunaan kuasa, salah laku atau kecuaian pelaksanaan tugas sebaik sahaja pembentangan laporan Ketua Audit Negara di Parlimen. Bagi memastikan siasatan yang telus dan adil dilaksanakan, pegawai-pegawai kanan dari luar kementerian yang disiasat dilantik menjadi anggota jawatankuasa siasatan ini. Yang ketiga, memastikan tindakan tata tertib, secharge, penuduhan rasuah atau jenayah ke atas pegawai yang melakukan salah laku diambil oleh lembaga tata tertib atau pihak berkuasa yang berkenaan. Yang kelima, memaklumkan status tindakan susulan laporan Ketua Audit Negara secara bulanan dalam mesyuarat Ketua Setiausaha Kementerian dan Ketua Perkhidmatan. Dan akhir sekali, memaparkan status tindakan susulan laporan Ketua Audit Negara dalam laman web Jabatan Perkhidmatan Awam Malaysia, pegawai yang dalam prosiding tindakan tata tertib dan pegawai yang telah dikenakan hukuman tata tertib. Para hadirin yang saya hormati sekalian, selain daripada apa yang dinyatakan tadi, agensi-agensi pusat yang berkenaan sedang melaksanakan beberapa kajian bersifat holistik ke atas aspek pengurusan perolehan dan pembangunan projek. Sebagai contoh, menyemak semula arahan perbendaharaan atau perkeliling atau peraturan kewangan semasa oleh Kementerian Kewangan. Proses ini berterusan. Seterusnya, mengadakan makmal menangani isu kelewatan pelaksanaan projek pembangunan Rancangan Malaysia ke-10 oleh Unit Perancang Ekonomi, Jabatan Perdana Menteri. Seterusnya, transformasi mekanisme pengurusan pelaksanaan projek pembangunan fizikal negara oleh Unit Penyelarasan Pelaksanaan atau ICU di Jabatan Perdana Menteri. Dan seterusnya, kajian kes-kes auditing berulang oleh Jabatan Kerja Raya. Kajian-kajian ini dilaksanakan bagi mengenal pasti isu-isu yang menjadi punca kepada teguran audit. Ini menunjukkan bahawa di samping tindakan tata tertib, secharge, pertuduhan jenayah diambil, kerajaan juga turut mengenal pasti peraturan dan polisi sedia ada yang perlu dikaji atau dipinda sewajarnya seiring dengan perkembangan semasa. Ini termasuklah penambahbaikan bagi menangani isu-isu berkaitan improper payment, kandungan kontrak projek fizikal yang kurang jelas, kegagalan perunding atau kontraktor mematuhi terma kontrak dan perolehan tidak mengikut tata cara kewangan semasa. Inisiatif-inisiatif yang saya sebutkan sebentar tadi adalah sebahagian daripada pelbagai inisiatif yang giat diambil oleh kerajaan bertujuan untuk memperkasakan lagi gerakan integriti ke arah pembudayaan integriti perkhidmatan awam. Dalam aspek ini, ada beberapa indikator domestik dan antarabangsa yang menunjukkan berlaku perubahan prestasi perkhidmatan awam kepada tahap yang lebih positif. Dari segi persepsi kualiti penyampaian khidmat awam, berdasarkan kajian Indeks Persepsi Integriti Nasional atau IPIN yang mengukur persepsi tahap kualiti khidmat awam yang disampaikan kepada pelanggan, didapati indeks menunjukkan peningkatan skor yang lebih berbanding skor 6.7 pada tahun 2011 kepada 6.9 pada tahun 2013 dengan skor 10 sebagai skor terbaik. Dalam usaha memastikan pengurusan kewangan agensi-agensi kerajaan mematuhi tata cara dan prosedur kewangan, Jabatan Audit Negara telah mewujudkan Audit Rating System dinamakan Index Accountability AI. Jumlah peratusan yang diperolehi mencerminkan tahap pematuhan prosedur kewangan oleh kementerian.
penarapan dari tahun 2009 hingga 2013 menunjukkan peningkatan jumlah kementerian yang mendapat maksimum 4 bintang, iaitu prestasi sangat baik. Dari 10 kementerian pada tahun 2009 meningkat kepada 23 kementerian pada tahun 2013. Seterusnya, penilaian melalui sistem Star Rating (SSR) yang diperkenalkan oleh Unit Pemodenan Tadbiran dan Perancangan Pengurusan Malaysia mampu bagi mengukur prestasi kementerian dan jabatan utama kerajaan berasaskan 3 komponen utama: pengurusan, pengurusan teras dan pengurusan pelanggan. Ianya menunjukkan dalam tempoh 2008 hingga 2012 terdapat peningkatan yang signifikan dari segi bilangan kementerian yang telah dianugerahkan 5 bintang, 5 star. Pada tahun 2008, hanya 1 kementerian mendapat 5 bintang dan 9 kementerian mendapat 4 bintang. Pada tahun 2012, 9 kementerian telah mendapat 5 bintang dan 16 kementerian mendapat 4 bintang. Di peringkat penilaian antarabangsa, Institute for Management Development (IMD) World Competitiveness Yearbook menunjukkan kedudukan kecekapan kerajaan telah meningkat kedudukan yang ke-12 pada tahun 2014 di kalangan 60 negara di seluruh dunia berbanding dengan kedudukan ke-16 pada tahun 2011. Di peringkat negara-negara ASEAN, pada tahun 2013, Malaysia berada di kedudukan kedua selepas Singapura. Yang terbaru, kedudukan Malaysia dalam World Bank Ease of Doing Business telah menunjukkan prestasi yang amat memberangsangkan, di mana Malaysia telah melonjak 2 tempat lagi daripada kedudukan 20 pada tahun lepas kepada kedudukan 18 pada tahun ini di kalangan 189 buah negara di seluruh dunia. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, seperti yang kita semua sedia maklum, laporan Ketua Audit Negara Siri 3 2013 telah dibentangkan di Parlimen pada 10 hari bulan November 2014, Isnin lepas. Dalam laporan tersebut, terdapat 495 teguran, iaitu 20 teguran bersifat punitif atau hukuman dan 475 teguran bersifat korektif atau pembetulan. Teguran bersifat korektif menjurus kepada penambahbaikan sistem dan prosedur dalaman, manakala teguran bersifat punitif melibatkan penyalahgunaan kuasa, salah laku, penyelewengan dan kecuaian. Dalam usaha memastikan setiap projek kerajaan dilaksanakan dengan berintegriti dan sentiasa mencari ruang penambahbaikan kepada peraturan dan prosedur sedia ada, kerajaan telah meluaskan skop pengauditan kepada lebih banyak projek dan aktiviti kerajaan dalam tahun 2013 berbanding tahun 2012. Berikutan daripada usaha penambahbaikan tersebut, terdapat peningkatan kepada jumlah teguran secara keseluruhannya. Walau bagaimanapun, peningkatan tersebut hanya melibatkan teguran korektif, manakala bagi teguran punitif berlaku penurunan sebanyak 9.9% berbanding tahun 2012. Bagi 475 teguran korektif, tindakan penambahbaikan sedang diambil oleh kementerian berkaitan. Status tindakan ini dipantau melalui dashboard Jabatan Audit Negara. Manakala bagi teguran punitif, tindakan proaktif telah diambil oleh 6 jawatankuasa siasatan yang telah ditubuhkan pada 25 September 2014 bagi menyiasat teguran di 6 kementerian.
Keahlian jawatankuasa adalah terdiri daripada pegawai-pegawai kanan dari luar kementerian yang disiasat. Berdasarkan siasatan yang telah dijalankan, 5 teguran yang melibatkan 46 orang pegawai telah dikenal pasti untuk prosiding tata tertib. 2 teguran di Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani sedang diteliti oleh Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia bagi tujuan siasatan di bawah Akta SPRM 2009. Manakala 13 teguran lagi sedang diteliti lebih lanjut oleh pihak Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Kewangan, Jabatan Audit Negara, Jabatan Peguam Negara dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia bagi tujuan mengesahkan bahawa benar-benar tidak wujud penyelewengan, penyalahgunaan kuasa, salah laku atau kecuaian pelaksanaan tugas. Para hadirin yang dihormati sekalian, bagi laporan Ketua Audit Negara Siri 1 dan Siri 2 tahun 2013, daripada 80 teguran punitif sehingga 5 November 2014, 19 teguran yang melibatkan 48 orang pegawai telah dikenal pasti untuk dimulakan prosiding tata tertib. Manakala 55 teguran telah didapati tiada asas kukuh untuk diambil tindakan tata tertib, memandangkan ia tidak melibatkan salah laku, sebaliknya berlaku berikutan kelemahan sistem, prosedur dan peraturan semasa. Baki 6 teguran masih dalam proses siasatan oleh Jawatan Kuasa Siasatan. Bagi laporan Ketua Audit Negara 2012, daripada 111 teguran punitif yang melibatkan 121 kes, sehingga 5 November 2014, sebanyak 100 kes telah selesai diambil tindakan. Baki 21 kes masih dalam peringkat siasatan Kementerian, Kerajaan Negeri, SPRM dan PDRM. Seramai 175 pegawai telah dimulakan prosiding tata tertib atau surcharge. Daripada jumlah tersebut, 108 orang pegawai telah diputuskan hukuman oleh lembaga tata tertib berkenaan, di mana 85 pegawai didapati bersalah dan 23 pegawai didapati tidak bersalah. Seramai 67 orang pegawai lagi masih dalam prosiding tata tertib, surcharge dan mahkamah. Sebagai rumusan, transformasi pentadbiran tindakan susulan kepada laporan Ketua Audit Negara telah membolehkan tindakan-tindakan segera diambil. Bagi teguran korektif, Ketua-Ketua Setiausaha dan Setiausaha-Setiausaha Kerajaan Negeri telah diminta untuk mengambil tindakan penambahbaikan peraturan, prosedur dan proses kerja dengan segera. Selepas exit conference, iaitu mesyuarat bersama dengan Ketua-Ketua Setiausaha untuk mendapatkan maklumat tambahan dan confirmatory letter, iaitu butiran teguran audit untuk setiap kementerian. Bagi teguran punitif, Jawatankuasa Siasatan telah dibentuk sebaik saja pembentangan awal laporan Ketua Audit Negara dibuat di peringkat Ketua Setiausaha Negara, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam dan Ketua Setiausaha Perbendaraan dan Peguam Negara. Saya yakin pihak media telah membaca keseluruhan laporan Ketua Audit Negara Siri 3 tahun 2013 berserta maklum balas yang dicatatkan. Oleh itu, saya mengharapkan laporan media yang lebih menyeluruh dengan mengambil kira tindakan penambahbaikan oleh kementerian-kementerian. Sama seperti sesi yang lepas, saya menjemput wartawan dan wakil media yang hadir pada hari ini untuk bertanyakan soalan mengenai isu-isu yang dibangkitkan dalam laporan Ketua Audit Negara Siri 3 tahun 2013.
Semua ketua setiausaha dan ketua jabatan yang berkenaan ada bersama-sama saya pada pagi ini untuk memberi penjelasan kepada pihak media mengenai tindakan susulan daripada laporan Ketua Audit Negara Siri 3 dan persoalan-persoalan yang dibangkitkan jika ada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.